やめろー。あのね、ジョジョ、俺の最後の波紋カム受け取ってくれ。Kambing kecil dia try bunuh. Try bunuh hantu dia. Okay, dah mati diva dia. Oh, fuck diva. Diva gitu. Mati. Monyet tu. Monyet tu tak mati-mati. Bobby dia dah 99 gila. Clutch gila. Tak Aziz block lah luar dia. Suar. Oh, tapi ni berserang. Ah, oh, dah ingat sikit lagi tu. Eh, menang. Eh, menang. What the hell? You. Menang dah. What the hell? Buka apa? VA punya lanjut. Kenapa? I kill the monkey. Oh, emak. Aku stop. Nak hadiah. Yes, I'll hear you. Lama je. Finally. Sebab kau 21 kill tu. Eh, 2 kill. Bapak banyak. Nyawa naik banyak gila je. Kini orang rajin tau. Pai dah masuk. Apa asyik? Apa asyik? Gila. Gila. Wah, aku ingat kau tu macam ganjeng tu.